Hello guys, cung tapi korang bahasa Thailand ni bagai gari wasul aja. Nara macam ni. Hello guys, nadi para payah tu mana bagai? Tu kisah macam apa? Cung tapi mana kisah? Yang kita tak tahu. Ada. Para nak kasih ke? Tu baik. Bianchi bilang tadi tabel. Mau korbo bazar kan aku. Tapi kuno sekure kau guys. Orang bumi ramai pun tidak sekian lama rupanya. Tapi tuh market itu tuh. Everything you know is in your mind. Ini celana kemas lo kamu. Jelek ini kan. Smart kita. Okay, korbo kasi cung tabok. Hello guys, cung tabok. Korbo bazar. Beri ni fightung. Lama. Cung tabok. Finalis teruk kungo bazar naik tinggi. Terlebih. Ini hantu. Ambil bahan ni. Es kian jual. Untuk guys. Baru sekolah dasar kan itu. Baru tangan. Finalis korbo bazar super. Yeah.
네. 이따서 이따서 내가 일단 하나 이런 거래. 저래 인바이. 오늘 이 양신 달라 등파요. 양파이 선으로 등고.